8.4 juta ringgit daripada keseluruhan 127 juta ringgit di bawah peruntukan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL bagi menggantikan semua lift uzur disalurkan kepada perumahan awam Sri Perak Sentul. Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata ia bagi penggantian 14 unit lift di 7 blok kawasan perumahan itu yang berusia 35 tahun. Datuk Sri Ismail Sabri berkata di bawah program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi pemerkasa, kerajaan memperuntuk 15 juta ringgit bagi kerja menaik taraf dan membaiki kemudahan. Ia membabitkan penyelenggaraan longkang kaki lima, taman permainan kanak-kanak dan gelanggang futsal di semua PPR dan perumahan awam di Kuala Lumpur. Ditanya mengenai masalah kekurangan tempat meletakkan kenderaan di kawasan PPR dan perumahan awam, Perdana Menteri berkata kerajaan sedang meneliti beberapa kaedah untuk mengatasi masalah itu termasuk cadangan membina bangunan meletak kenderaan bertingkat.